teknologi blockchain. Ramai orang duk sebut pasal blockchain ni. Jadi teknologi blockchain ni apa dia? Kita dah dengar macam-macam pihak cakap pasal teknologi blockchain ni. Dan yang paling kerap disebut tentang teknologi blockchain ni semasa MCO, masa Perintah Kawalan Pergerakan, dan kerap diperkatakan di kalangan ahli sains dan inovasi, dan khususnya di bawah Kementerian Sains dan Teknologi dan Inovasi. Jadi teknologi blockchain ni merupakan satu teknologi terbaru bagi melindungi data. Jadi hari ni kalau kita tengok semuanya cakap pasal data, dan data tu hari ni digambarkan nilainya lebih mahal daripada minyak. Tapi kat mana mahalnya lagi minyak? Adakah mahal data itu sebab kita membayar bil telefon untuk penggunaan data itu, ataupun data tadi untuk diguna pakai di tempat-tempat lain? Dalam data ini, maknanya apabila kita hantar satu SMS, hantar satu gambar dalam WhatsApp, jadi data tadi akan dihantar kepada pihak yang kita nak hantar. Dari pihak A, saya, kemudian saya akan hantar kepada Pak Ali untuk menerima gambar yang saya nak hantar tadi. Jadi satu data telah ditransaksikan kepada Pak Ali. Okey. Jadi dari sudut data ini juga, data tadi bergerak ke satu pihak yang lain. Okey. Dalam ruang cyber, kita adanya pihak-pihak predator ataupun pihak-pihak penjenayah yang akan cuba mengambil data itu tadi. Jadi data yang ada hari ini mudah diduplikasikan. Maknanya sebagai contoh, kita biasa dengar universiti awam ataupun universiti swasta, sistem datanya telah diceroboh oleh pihak penggodam. Hackers ni dia godam maklumat data dan mencuri data-data maklumat pelajar di dalam universiti tersebut. Jadi apa yang berlaku kepada data tadi? Data tadi akan disebar kepada pihak-pihak lain bagi mengambil keuntungan, sama ada dia jual data tadi melalui nilai harga yang tertentu, kemudian diduplikasi lagi, copy paste data tadi. So data itu sebenarnya sangat tidak selamat. Jadi wujudnya teknologi terbaru dipanggil blockchain bagi membuatkan data tadi tidak boleh dibuat salinan secara macam tu saja, dan tidak boleh digodam data itu tadi. Maknanya data blockchain ini dia mempunyai satu rantaian yang mengikat data-data yang lain. Sebab tu dia panggil blok rantaian ataupun dipanggil blockchain. Akan tetapi di Malaysia senarionya agak beza. Sebab bila sebut blockchain, orang ingat Bitcoin. Bila sebut blockchain lagi, orang ingat cryptocurrency. Cryptocurrency itu bukanlah mewakili kesemua perkataan blockchain. Akan tetapi cryptocurrency ataupun paling popular di kalangan rakyat Malaysia ni disebut Bitcoin, merupakan hasil daripada teknologi blockchain itu. Okey, jadi tujuan blockchain dibuat ni adalah bagi mentransformasikan, mengevolusikan cara kita seharian menyimpan data. Dan ia memerlukan banyak aspek, dan dia memerlukan pelbagai infrastruktur, dan mungkin juga ia perlukan satu akta khas yang untuk mengkoordinasi blockchain. Mana taknya, sebab hari ni semua orang nak sebut, bila sebut tentang nak buat traceability halal, okey, akan ada banyak syarikat ataupun pembuat teknologi tampil untuk mencadang pada pihak kerajaan untuk membuat bagaimana ayam disembelih mampu dikesan soal traceability-nya tadi. Kemudian bila bercerita tentang baru ini, kita ada aplikasi MySejahtera yang mana digambarkan mungkin melibatkan teknologi blockchain dan bagi mengesan rantaian COVID-19. Dan kita hari ini dengar juga soal Suruhanjaya Security nak melaksanakan tentang mata wang kripto. Pihak Bank Negara pun bercerita tentang benda yang sama, dan pelbagai lagi pihak termasuk pihak Kementerian Pendidikan, institusi pengajian tinggi untuk menggunakan teknologi blockchain bagi melindungi data mereka. Akan tetapi mungkin juga pihak kerajaan perlu berfikir, mungkin sampai masanya untuk kerajaan membuat satu pusat khas ataupun perlu mewujudkan satu garis panduan khas di bawah satu badan tertentu, sama ada ia baharu ataupun
satu badan yang sudah sedia ada bagi mengkoordinasikan tentang blockchain ini supaya ia mampu memberi pencerahan kepada segenap lapisan pengguna di Malaysia ini supaya mereka ini faham apa sebenarnya teknologi blockchain yang sangat penting pada hari ini, dan supaya mereka ini menjadi pengguna yang faham tentang hak mereka dan tidak digembeling oleh pihak-pihak tertentu. Okey, jadi saya Siraj Jalil, Persatuan Pengguna Cyber Malaysia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.